Bila balik kampung, mesti kita nak buat ketupat, nak kacau dodol, nak kacau rendang. Badan dah penat, mesti nak murut. Jadi, ini produk yang sesuai untuk ada di kampung anda, iaitu Ogawa Massage Chair yang menjadi pilihan Ashraf. Jadi, jangan lupa dapatkan di GoShop. Saya Ashraf Roslan mengucapkan selamat Hari Raya, maaf Zahir dan Batin. Biar biasa, janji bersama.